Mana lah dia? Kau nak video kan? Ha. Ini siapa punya? Anak Mia. Anak Mia. Saya ada tak? Ah, Anak Mia. Mana lagu eh? Lagu. Ada phone aku nak main. Ya, kejap. Okey, play. Okey. Eh, apa salah tu nak buat apa ni? Tak. Entar nak. Ya. Okey, ready go. Okey. Okey.